Assalamualaikum. Selamat datang ke channel Ruang Rehatku, channel yang berkongsi projek-projek DIY yang mudah dan simple. Dalam video kali ini, kami akan berkongsi kepada anda cara membuat penyangkut baju menggunakan batang paip PVC. DIY kita kali ini simple saja, namun bagi kami sangatlah istimewa kerana dihasilkan di tepi sungai yang mempunyai pemandangan yang sangat indah dan menarik. Sungai ini terletak di pendalaman danau dan memerlukan masa lebih kurang 30 menit dari pekan. Selamat menonton dan selamat ber-DIY. Jika anda suka video-video kami, jangan lupa tekan butang like, komen, share, dan yang paling penting, subscribe agar anda tidak terlepas video-video baru daripada kami.